Saya dapat hadiah cabutan bertuah. Jeng jeng jeng. Lawan lah. Okey, dia bagi beg. Bagi beg, ada charger. Ada charger dekat sini, eh. Okey, dia ada alarm. Oh, nampak. Kalau kita parking mana-mana dah tak alarm. Ha, jadi cuba pegang. Dia bunyi yang semalam kan? Semalam nak pegang bunyi. Ni gambar mana ni kot, pegang ni. Kenapa pegang ni? Cuba naik bang. Ah, bunyi pula. Ana naik semalam baru. Oh, nampak. Ha, alright. Jadi bila kita pakai alarm dia ada safety lah. Rasa macam itulah. Okey, kita buka alarm. Ah, dia ada kunci. Okey, jom naik layar tak? Hmm. Okey, kat sini dah nampak ni. Lawan ah. Apa nampak satu macam tu. Ha. Dia punya ada monitor dekat sini. Terbaik, pandai anak ambil video. Okey, jom kita bawa keluar dulu. Mana? Adik tolong pegang kuncinya. Tolong pegang. Alright. Jom kita jalan-jalan. Oi, berat juga ni. Oh. Berat juga, adik. Berat tu. Oh, handle dia macam ni nak. Handle dia, dia boleh rendah, boleh tinggi. Macam tu. Terima kasih sayang. Okay, jom. Kejap, William. Kejap, ayah, ayah, jalan dulu. Belum dah. Okay, dia ada lampu. Kita start, kita start. Mana? Mana? Bantu pasir tu. Okay, start dekat sini. Ha, ni nak kunci lah, kunci, kunci. Ha, okey. Masuk kunci. Ni kosong. Ulas. The Bluetooth device is ready to pair. Ada Bluetooth dengan handphone, ada bateri. Okey, kita on lampu dah depan dah. Okey, ada lampu kat sini. Oh, dia start je enjin dia berjalan dah. Nampak lampu dah. Ada lampu? Nampak. Ada. Okey, bawah spotlight, spotlight. Okey, nyala tak? Nyala. Nyala. Padam. Okey, perah dia macam ni. Oh. Okey, lepas tu dia ada signal. Signal lah. Ha, ada. Ha, okey, segi kanan. Ada. Ada. Okey, lepas tu dia ada speed. Eh, nah, speed lah. Ada ni 1 2 3. Kalau jalan biasa 1. Kalau nak naik bukit, kalau nak laju sikit 2, nak laju sekali 3. Kalau naik bukit, letak 2 atau 3 lah naik bukit. Ha, turun bukit 1, okey. Ha, tengok speed mana kita nak. Dia kasi ada speed lah. Okey adik, jom adik. Ha, dia nak test. Ha, ni ada horn. Alright. Ni lampu dia lah, malam kita boleh guna. Okey adik, pegang adik. Okey, anak ready lah. Kita guna speed 1. Best lah. Best tadi. Okey, kita guna speed 2. Kalau speed 2 dia lagi laju tau. Okey dek, pegang aku adik. Aku guna speed 2. Pick up. Best, best. Macam adik, best adik? Best adik? Cakap cakna, best? Best. Alright.
Bateri memang tahan. Sebelum buat video tadi, saya dah round-round dah. Round-round dengan anak saya. Lepas pergi office, pergi round taman. Lepas tu bateri penuh lagi. Nah, mak bateri penuh lagi. Masih penuh lagi. Nampak clear tak? Tak nampak bateri tu. Alright, tak apa. Tak clear. Okay. Jadi, skuter elektrik skuter ni memang best. Dia memang macam motor betul. Dia ada signal, dia ada spotlight, dia ada lampu. Lepas tu, cumanya beza dia pakai bateri aja. Dia tak pakai petrol. Kalau motor biasa pakai petrol kan, nah ni dia pakai bateri. Ada speed. Saya test tadi, laju dia boleh dalam 30 km/j lebih. Lebih 30 km/j speed dia, tulis kat sini. Laju-laju lagi saya tak berani sebab saya buat anak saya. Tapi okey lah, best. Okey dah. Adik, nak jalan lagi tak? Nak jalan lagi? Okey, terbaik, janda terbaik. Terbaik dulu, dek. Terbaik.